sebelum ni kan orang ramai yang hilang mata pencarian kan. Ah. Ramai yang tak bekerja. Jadi bila dah buka dah sektor-sektor pekerjaan apa semua ni, ah, memang cantiklah. KP buka sini September hari tu, tiba-tiba ramai orang datang lah sebab dah boleh keluar rentas dari daerah semua. So, masa tu COVID okey lah, boleh cover lah yang dulu punya loss.